Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat laksa lemak ikan sarden. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Okay, kita masukkan 10 biji bawang merah dalam blender. 3 ulas bawang putih. Okay, kita masukkan 5 tangkai cili kering. Masukkan air. Kisar sehingga halus ke semua bahan. Okey, lepas tu saya nak kisar ni ikan sarden. Orang kata kalau nak buat laksa tak perlu dah nak rebus-rebus ikan. Kita buat cara mudah deh. Hanya pakai ikan sarden. Saya pakai dalam 5 tin ikan sarden saiz kecil lah. Kita nak kisar ke semua ni. Okey, kita masuk ke ikan sarden ni dalam blender. Sebab kita nak kisar. Masuk sekali dengan kuah. Okay, saya nak masukkan sedikit air. Lepas tu nak kisar sehingga haluslah ikan sarden kita ni. Okay, kita nak masukkan bahan yang kita kisar tadi deh. Masukkan bawang yang kita kisar tu. Okay, lepas tu kita masukkan ikan yang kita kisar tu. Ikan sarden tu. Masukkan sedikit air ke dalam blender tu lah. Kita nak kacar dulu sebati. Biar kata dia mendidih dulu behe-behe kita ni. Supaya kata betul-betul dia masuk lah. Sebelum kita letak sate tu. Okay, sambil kita kacau ni. Saya nak masuk ke behe-behe lain lah. Saya nak masuk ke ni. Daun kesung. Masuk ke bunga kantan. Lepas tu masuk ke asam keping. Sambil kita kacau tu. Kita, kalau kita nampak dia agak pekat ni, kita boleh tambahlah air deh kalau kita nak tambah air. Sebab kuah laksa kalau pekat sangat tak sedap juga. Okay, lepas tu saya nak masukkan santan. Saya guna sate pekat ni deh. Saya guna dalam RM3 ke RM4 gitulah sate pekat ni. Bekulah sikit sebab beli pagi tadi lagi. Okay, lepas tu saya nak masukkan air sikit sebab kita guna sate pekat ke. Kita kena tambah air. Kacalah sebab kalau dah letak sate ni kita kena selalulah kacau kuah laksa kita ni. Nah, akhir sekali saya nak letak ke garam. Cukup rasa lah. Lepas tu saya letak gula. Kita kacau. Biar kuah laksa kita ni ada rasa lah. Masih manis deh dalam kuah kita ni. Orang kata barulah sedap. Nampak masak dah ni bolehlah kita angkat. Ini hasil kuah dia. Memang orang kata kalau buat kuah laksa ni buat pekat-pekat gini lah. Barulah sedap deh. Kalau cair-cair tu ia tak palut pula di laksa kita tu. Ini hasil. Inilah antara behe-behe yang telah saya siapkan deh. Kita ada laksa. Lepas tu ulai-ulai dia lah. Kubis, salak, timun. Cili padi kampung deh. Lepas tu asam limau, nipi, bunga kantan. Lepas tu ni kuah laksa kita lah. Ha, nampak tak? Kuah laksa kita kata sangat sedap, pekat. Ha, gini. Inilah hasil laksa lemak ikan sarden kita. Nak makan untuk lagi sedap, kita perah ke asam limau ni. Untuk lagi orang kata kau lah. Dia ada rasa masai-masai deh. Kalau tak suka pun tak payah perah asam limau lah. Nampak tak? Wow, kes batik tu semua ni. Sajalah nak bagi forward telio je ni deh. Kalau telio kena memang kena buat lah. Sebab mudah sangat. Hanya guna ikan sarden dalam tin je. Untuk hasilkan laksa yang sedap gini. Kuah laksa ni. Okeylah, kepada yang dah menonton video saya ni. Saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.